Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin menyeru kerajaan negeri yang diterajui Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar terus komited berusaha memartabatkan agama dan umat Islam di negeri ini. Sultan Mizan bertitah ianya perlu dilaksanakan menerusi gerak kerja profesional yang berupaya menangkis sebarang fitnah dan tuduhan jahat sekaligus membuktikan kemampuan sebenar sistem Islam sebagai cara hidup atau ad-din. Syukur, Alhamdulillah, beta dimaklumkan bahawa kerajaan negeri telah membutuhkan sebanyak ringgit Malaysia 3.5 juta untuk menubuhkan Akademi Didik Ulama Amidin Terengganu yang bertujuan melatih para pendakwah dengan pelbagai ilmu dan kemahiran kontemporari. Selain itu, kerajaan negeri melalui Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu telah mewujudkan program sijil pengajian agama Islam Terengganu, iaitu kelas pengajian agama hujung minggu kepada mereka yang berumur 25 tahun ke atas. Pada tahun ini, program SPAIT telah memberikan manfaat kepada 1,955 pelajar untuk menuntut ilmu-ilmu agama dalam subjek tauhid, fiqh dan tasawuf. Beta berharap kerajaan negeri yang diterajui oleh pembantu beta yang amat berhormat Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar akan terus komited berusaha memertabatkan lagi agama Islam dan umat Islam di negeri ini menerusi gerak kerja yang profesional yang berupaya menangkis sebarang fitnah dan tuduhan jahat sekaligus membuktikan kemampuan sebenar sistem Islam sebagai ad-din. Baginda bertitah demikian ketika menyempurnakan istiadat pembukaan penggal kedua Dewan Undangan Negeri ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.